Kebakaran membabitkan kereta Produa Kancil di sebuah stesen minyak di Rantau Panjang disyaki mempunyai kaitan dengan aktiviti penyeludupan minyak petrol. Ketua Polis Daerah Pasir Mas, Asisten Komisioner Muhammad Nasiruddin M. Nasir berkata ia dibuktikan apabila terdapat tong plastik terbakar disyaki bagi mengisi minyak petrol untuk diseludup ke negara jiran. Katanya hasil temubual saksi mendapati ketika kejadian suspek lelaki berusia 36 tahun yang juga pemandu kereta berkenaan sedang mengisi minyak di pam nombor 7 sebelum api muncul di bahagian belakang kereta dan suspek melarikan diri. Menurutnya, pegawai dan anggota yang bertugas sudah dimaklumkan mengenai insiden itu. Justru suspek terus dikesan bagi tujuan tangkapan dengan kadar segera.